Otoriti Monetary Brunei Darussalam AMBD bertindak sebagai bank pusat di negara Brunei Darussalam mencapai dan mengekalkan kestabilan harga domestik, memastikan kestabilan sistem kewangan serta membantu dalam penubuhan dan fungsi sistem pembayaran yang efisien dan juga untuk memupuk dan membangunkan sektor perkhidmatan kewangan yang progresif. Petang tadi, AMBD mengadakan majlis kesyukuran bersempena ulang tahun penubuhannya yang ke-8. Majlis berlangsung di Masjid Hasanah Bolkiah, Kampung Perpindahan Mentiri. Hadir yang berhormat, Pihin Orang Kaya Sri Kerna Datu Sri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, selaku Timbalan Pengerusi Lembaga Pengarah AMBD. Bagi mencapai wawasan negara 2035, AMBD telah melatih beberapa belia profesional untuk menjadi pakar dalam pelbagai bidang, antaranya penyelia kewangan, kewangan Islam dan ekonomi dengan mempromosi pembelajaran yang berterusan bagi para pegawai dan kakitangan AMBD. Antara yang hadir, yang berhormat Datu Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, dan Dayang Zuraini binti Haji Syarbawi, Peguam Cara Negara. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan komited dalam merealisasikan satu pusat yang akan menempatkan Majlis Kesejahteraan Orang Kelainan Upaya MKOKU bersama semua persatuan yang menjaga kesejahteraan golongan OKU. Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan menyatakan perkara tersebut semasa Majlis Forum sempena sambutan Hari Antarabangsa Orang Kelainan Upaya pagi tadi. Yang berhormat Major Jeneral Bersara Datu Paduka Sri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Molok Datu Sri Paduka Haji Abidin menekankan komitmen berterusan semua pihak penting untuk terus mencetus dan melaksanakan idea-idea kreatif dalam pemerkasaan dan kesejahteraan golongan OKU termasuk melalui pembaikan program-program yang disediakan di Pusat Bahagia. Di samping itu jelasnya Pusat Pembangunan Belia juga akan merancang program-program khusus bagi warga OKU yang bertujuan untuk meningkatkan peluang pekerjaan bagi mereka bermula tahun ini. Komitmen kerajaan di peringkat antarabangsa untuk memperjuangkan hak OKU telah direalisasikan apabila negara Brunei Darussalam meratifikasikan United Nations Convention in Rights of Persons with Disabilities pada 11 April 2016. Ini merupakan penanda di perhatian dunia bahawa negara ini sentiasa committed terhadap golongan OKU dan sentiasa berusaha untuk melibatkan mereka dalam arus kemajuan negara. Oleh itu, dengan memanfaatkan whole of government, whole of nation approach, marilah kita sama-sama berganding bahu dalam penyediaan lebih banyak platform dan peluang yang bermakna pada golongan OKU dalam pembangunan negara, terutama penglibatan mereka dalam alam pekerjaan. Apa yang turut penting, pendaftaran warga OKU juga amat kritikal demi untuk membantu pihak kerajaan dan agensi-agensi yang berkepentingan merancang program-program dan kemudahan-kemudahan yang bersesuaian untuk golongan OKU. Berdasarkan statistik terkini daripada Jabatan Pembangunan Masyarakat, jumlah OKU yang berdaftar setakat ini adalah 6,506 orang. Dalam kesempatan ini, saya amatlah mengalu-alukan semua pihak, terutama ibu bapa dan penjaga, untuk mendaftarkan warga OKU di bawah jagaan mereka ke Jabatan Pembangunan Masyarakat demi untuk memberikan perkhidmatan yang dihasratkan untuk mereka. Forum bertajuk Memperkasakan Golongan Orang Kelainan Upaya Melalui Penglibatan dan Kesaksamaan dibincangkan oleh 4 orang ahli panel terdiri daripada Awang Haji Ali Yusri bin Abdul Ghaffur, pemangku Ketua Unit Pendidikan Khas, Dr. Abang Muhammad Fahmi bin Abang Hepni, Ketua di Bahagian Rehabilitasi Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Salihah, Awang Bahri bin Bohari, Pegawai Pendidikan, dan Dayang Hajah Zaliha binti Haji Abu Salim dari Persatuan Sindrom Down Able.
Forum antara lain mengongsikan kesukaran dan cabaran yang dihadapi oleh golongan OKU serta isu yang berkaitan dengan OKU. Forum juga bermatlamat meningkatkan kesedaran masyarakat akan tanggungjawab mengenai hak keseksamaan golongan OKU dan peluang untuk menjalani kehidupan yang sama dengan anggota masyarakat yang lain. Di majlis ini, 9 buah persatuan yang bernaung di bawah MKOKU mengadakan pameran yang merangkumi maklumat-maklumat dan aktiviti-aktiviti persatuan OKU bersama keluarga dan komuniti. Minggu suai kenal Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah diisi dengan pelbagai aktiviti termasuk bengkel hafazan Al-Quran. Butirannya menyusul selepas ini. Teruskan bersama berita perdana. Beberapa aktiviti diatur sepanjang Minggu Ta'aruf atau suai kenal Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah. Acara tersebut diadakan di Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah, Jalan Raja Isteri Pengiran Anak Saleha bagi pelajar lelaki baharu dan di Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah, bangunan kondominium Ong Sumping bagi penuntut perempuan baharu. Di bangunan institut berkenaan yang terletak di Jalan Raja Isteri Pengiran Anak Saleha, pelajar-pelajar lelaki mengikuti kelas Al-Quran dan bengkel hafazan Al-Quran, adab dan teknik menghafaz Al-Quran serta disiplin sebagai pelajar Al-Quran. 21 orang pelajar lelaki mengikuti aktiviti yang memberi pendedahan kepada penuntut baharu mengenai teknik menghafaz yang berkesan di samping mengetahui adab-adab sebagai seorang penghafaz Al-Quran. Timbalan Pengetua Hal Ehwal Pelajar ketika di Temubual RTB melahirkan harapan agar para pelajar berkenaan dapat menghayati aktiviti yang dijalankan dan membentuk mereka untuk menjadi penghafaz Al-Quran yang berakhlak Al-Quran, cemerlang dunia dan akhirat. Apa yang kami cuba terapkan kepada pelajar-pelajar baru ini, sebenarnya lebih kepada untuk menerapkan dan memberi pendedahan kepada rutin sebagai seorang penghafal Al-Quran di institut ini, dan seterusnya memberikan mereka sedikit ilmu-ilmu Al-Quran yang baru. Dan di samping itu juga, kan mereka baru menghafal Al-Quran, jadi mereka diperbisaikan lagi bacaan Al-Quran mereka, dan akhir sekali barangkali diberi pendedahan juga kepada aktiviti-aktiviti yang biasa dibuat oleh pelajar-pelajar, terutamanya dalam bidang kerohanian dan sebagainya. Sementara itu, 39 orang pelajar perempuan yang terpilih memasuki Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah juga mengikuti beberapa aktiviti yang diaturkan sepanjang Minggu Ta'aruf Institut berkenaan. Pelajar-pelajar perempuan baharu berkenaan adalah dalam proses awal musim persekolahan dan didedahkan dengan proses pembudayaan atau suai kenal pelajar tentang sistem pembelajaran Al-Quran dan akademik, menyesuaikan diri tinggal di asrama dan saling mengenali kawan baharu mereka. Kesemua pelajar baharu juga dikehendaki menyertai bengkel-bengkel yang bertujuan untuk melatih mereka lebih berkeyakinan dan berani tampil di khalayak ramai. Mereka mengadakan bengkel, iaitu pengenalan hafazan Al-Quran, iaitu mengenai dengan adab dan teknik menghafaz Al-Quran atau disiplin sebagai pelajar Al-Quran bersama dengan guru-guru Al-Quran mereka. Adapun tujuan Institut Tahfiz Al-Quran ini mengadakan bengkel-bengkel ini adalah bertujuan supaya mendedahkan pada pelajar-pelajar ini untuk durang tampil ke hadapan, berani bercakap di halayak ramai dan mempunyai keyakinan diri dalam bercakap. Lebih 50 orang peserta bertanding dalam musabakah membaca Al-Quran bahagian dewasa peringkat separuh akhir kebangsaan. Hari ini sahaja 25 orang memperdengarkan bacaan mereka. Musabakah diadakan di Pusat Persidangan Antarabangsa Brakas.
Sabakah bertujuan sebagai laluan permulaan dan medan untuk para karya dan karyah negara melangkah ke peringkat serantau dan antarabangsa. Penganjuran musabakah ini diadakan adalah untuk memberikan pendedahan dan galakan kepada mereka dalam masa yang sama dapat membuka minda dan memupuk rasa minat dalam masyarakat dan memberikan semangat untuk memperbaiki lagi mutu pembacaan Al-Quran masing-masing. Musabakah akan diteruskan lagi esok dan hari terakhir pertandingan. Majlis Pengumuman Keputusan dan Penyampaian Cenderamata Musabakah Membaca Al-Quran Bahagian Dewasa Peringkat Separuh Akhir akan diadakan Khamis ini. Orang ramai yang ingin meningkatkan pengetahuan mengenai ibadah fardu haji, khususnya kepada mereka yang berhasrat menunaikan fardu haji serta pemohon yang mendaftar untuk menunaikan fardu haji dan dimasukkan dalam senarai menunggu. Jabatan Urusan Haji mengadakan buat julung kalinya kursus asas haji. Kursus antara lain bertujuan untuk memberi penerangan mengenai ibadah haji dan umrah, serta pengenalan dan sejarah Tanah Suci Makkah Al-Mukarramah dan Madinah Al-Munawwarah. Ia akan diadakan pada setiap hari Ahad bermula 13 Januari hingga 17 Februari depan. Kursus diadakan selama 2 jam bermula dari pukul 8 pagi di beberapa pusat yang ditetapkan. Di daerah Brunei dan Muara, kursus akan diadakan di Jami'ah Hasanah Bolkiah Kampung Kiarong, Masjid Muhammad Bolkiah Kampung Serusop, Masjid Hasanah Bolkiah Kampung Mentiri dan Masjid Sultan Sharif Ali Kampung Sengkurung. Daerah Blight pula akan diadakan di Masjid Muhammad Jamalul Alam, Kuala Blight. Sementara di daerah Tutong, di Masjid Pengiran Anak Haji Muhammad Alam Kampung Sengkarai dan di daerah Tempurung, di Masjid Utama Muhammad Saleh Pekanbangar, pertanyaan lanjut layari juh.khiu@mora.gov.bn. Program peningkatan kesedaran mengenai halal, anjuran bahagian kawalan makanan halal, Jabatan Hal Ehwal Syariah akan diadakan pada 26 Januari ini. Program tersebut dibukakan kepada semua lapisan masyarakat termasuk peringkat institusi pengajian tinggi, agensi-agensi kerajaan maupun syarikat-syarikat swasta. Orang ramai yang berkeinginan untuk menyertai program tersebut boleh membuat pendaftaran secara dalam talian atau online melalui pautan https://goo.gl/hcfk7m. Para peserta akan diberi penerangan mengenai prinsip halal dari sudut hukum dan aspek kebersihan keselamatan makanan. Untuk sebarang maklumat lanjut, orang ramai boleh menghubungi bahagian kawalan makanan halal di talian 2242570, email bkmh@mora.gov.bn, Facebook bahagian kawalan makanan halal JHESKHEU, Instagram @halal.bn dan laman sesawang www.khiu.gov.bn. Pasukan Polis Diraja Brunei merancang strategi pencegahan dalam perihal kejadian-kejadian yang berlaku dan yang telah dilaporkan ke Balai Polis. Strategi tersebut dibincangkan semasa perjumpaan ahli focal point Balai Polis Tutong bersama ahli-ahli pengawasan kejiranan Kampung Sungai Kelugus malam. Aktiviti pendekatan yang diadakan di Masjid Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah di kampung berkenaan juga membincangkan aktiviti-aktiviti rondaan dan kempen kebersihan kampung. Rombongan ahli focal point Balai Polis Tutong diketuai oleh pegawai menguasa Balai Polis Tutong, Inspektor Ahmad Faiz bin Haji Muhammad Saleh. Syarikat Takiding Emas Sendirian Berhad dikenakan denda kompaun RM500 oleh Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi Jastri atas kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30. Syarikat berkenaan yang didapati melongkokkan sampah di Jalan Kustin Terunjing Brakas diberi tempoh seminggu untuk menjelaskan denda tersebut. Jika gagal, syarikat berkenaan boleh didakwa ke mahkamah. Jika sabit kesalahan, boleh didenda RM1,000 bagi kesalahan pertama, manakala kesalahan kedua dan seterusnya boleh didenda RM3,000 dan penjara tidak lebih 3 bulan. Bola sepak Liga Perdana Brunei DST 2019. Satu perlawanan akan diadakan esok. Pertemuan di antara DPMMFC dengan BSRCFT itu akan berlangsung di Stadium Mini Jerudong Park bermula pukul 8.15 malam.
Perlawanan berikutnya akan diadakan pada hari Jumaat ini di antara Jurudong FC dan Rainbow FC. Perlawanan akan diadakan di Padang Kompleks Sukan Brakas bermula pukul 8.15 malam.